Kementerian Pertanian dan Industri Makanan atau MAFI memberi jaminan bekalan daging mencukupi pada Ramadan dan Syawal ini. Menterinya Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi berkata bekalan daging tidak terjejas walaupun negara perlu bergantung kepada daging import iaitu 70% kerana pengeluaran daging tempatan atau tahap sara diri SSL industri itu hanya sekitar 21%. Setakat ini tidak ada gangguan terhadap pengimportan daging daripada luar. Kita banyak mengimport daripada India, daripada Pakistan, Australia yang setakat ini adalah stabil pengimportannya, sudah stabil, tiada gangguan setakat ini. Dan kita di MAFI akan sentiasa memantau untuk memastikan bekalan daging mencukupi, bukan saja ketika perayaan tetapi bekalan keseluruhan harian negara mencukupi dari segi bekalan daging. Sebab itu beberapa langkah yang kita ambil untuk memastikan bekalan ayam mencukupi, kerajaan telah memberi subsidi kepada penternak, subsidi kepada peternak dan juga pengeluar telur untuk memastikan bekalan kita stabil. Jadi itu langkah intervensi jangka masa pendek yang telah dibuat oleh kerajaan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas Majlis Pelancaran Jubli Emas Pertubuhan Peladang Kebangsaan atau NAFAS pada Rabu. Beliau berkata kerajaan mengambil langkah intervensi jangka pendek menerusi pemberian subsidi kepada peternak bagi meningkatkan pengeluaran telur dan ayam. Ditanya mengenai perkembangan bagi penyelesaian tempoh lesen pendudukan sementara atau TOL yang dihadapi usahawan tani, beliau berkata kementerian sedang mengadakan perbincangan dengan kerajaan negeri bagi menangani masalah tempoh lesen itu. Ada isu dan cadangan yang dikemukakan oleh pajakan tanah di beberapa buah negeri yang mengatakan bahawa tempoh pajakan itu terlalu singkat, 3 tahun untuk bangunkan industri agro makanan secara besar-besaran. So dalam mesyuarat EAC yang lalu, MAFI diminta untuk mencari jalan penyelesaian bersama dengan kerajaan negeri. Yang itu kita sedang lakukan. Pihak kementerian dan pengurusan tertinggi kerajaan akan menyuarakan keluhan dan cadangan daripada pihak industri untuk menilai dan merujuk semula tempoh pajakan yang sedia ada untuk satu tempoh yang lebih panjang supaya industri agro makanan itu dapat dibangunkan lebih baik. Jadi yang itu sedang kita ambil tindakan bagi menangani masalah yang dihadapi.